Kunal, forex, mama tum lo, extended dong extra. Watch out. Oi, granada gua lo. Aduk kala. Squad do, duita squad do da. Tare re agde, moena molivar dimlong dulang. Molivar dimlong dulang dah udah de. Kire kire kire. Lek open wang lit kin dulang. Brinnya si Lily dari dulu nih. Oh, Arlong kali, Arlong kali. Arlong napi nih, oh dah kenal mas no. Brin war deh no, lasuan nung si do. Duli. Dah dulu. Woi, enam tena pun kau lapan tu. Api ya? Dah. Oh, api ya. Kurang. Masuk. Kilo. Hei, cikluk dia makan tu ke? Kudo. Alon tulang deh. Oh, tulang. Mau, kuda, hilang mau, kuda. Nice. Itu no mama wait itu no. Kekar lo. Tak jual kila. Dar. Gari cepatnya mana deh? Gari cepatnya bu. Gari kang Bob lo. Lalu tu makan gari. Ini mesti pada kau. Kau kelah dulang mah. Cuma tu lah lagi. Nih ni nak kau ni ke? Pusat dah. Nampak tak boleh. Dah aku nak bu. Apa tu dalam lah? Kelah jundi mesu, dah mampu. Solo lagi. Baikkan lu leh. Gari tu mau apa? Abi. Mau ni lah mau. Tahu. Hey, Charlie buk lah. Dah. Lelo kor ke ho kilelo oh kor ranger hai damo yoi tila easy pas ke do ra me no toro chalo pai vele kor ranger hai kila Kulak. Easy. Hai, belok.
come on, next time, next time. Oh, oh, lu. Hapus lu. Knock lu, knock lu. Knock lu. Di dokta. Heal, heal. Oh, damn, man. Oi, kela. Oi, farsir, farsir. Oi, guna. Yang kita. Drone nomor lu. Itu nomor tipe deh. Watch out! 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 Eh, dia on dia kelain. Jam mati kau nita. Yang le, oh la, lalu, ulang. Ulang boh. Don hoi dah, kau macam cuci. Don tu cerita lagi, ni. Aku lupa. Tapi dah tiada tenggelam. Don tu kau macam cuci. Don ni. Woi, jom. Okeylah. Damo, damo, damo. Tinggal lu pula. Killa. Woi, first aid ke? First aid ke? Ambil dulu apa? First aid. Seru. Kira miong ke lah. Aku ni bukan ke. Kon kill tu. Oh, look at you. B, hello, you are. Look at. Hey, hello. Don't. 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 Ab nang kok buko nang tu yoba apa mana ni pini. Hello, woi, hello. Atakat kilo the tricks awi mana? Arwin, tegar tegar. Grenade jok tu. Yeah. Salam, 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 salam. Kadul, kadul, kadul nangga, kadul nangga. Oh, Jom main knock pun dia knock pun. Duh, lagi apa apa. Kok ceng nong tu nge. Jom bag dia wei. Tek tek long lebu. Apa pun ni ya. Jom bag dia. Tek long lebu kok. Smoke long. Jom lu don tawe, muk tawe, muk video lu. Lahan bab clear heko, right side bang, dombakan he. Dombak. Jak long leh. Moli soli pini tu le word. Oh oh oh. Jak masih dombak, otak masih dombak, jak masih dombak. Woi, semua mana tu? Bye, Belu. Belu, semua mana? Dah mana? Lekai, lekai. Oh, ya, nice. Tiada, tiada, tiada. Kamu tu? Dami lo, Nice, nice.
tangpi balo deh, easy. Black black lah, boh. Masuk dah palong, dah mulang buko. UI. Terlah, terlah. Easy. Oh, ten lah. Left pan, ender si mipu bonku bina. Easy, kila. Chicken kila, cuma cek. Cilo, tak cilo lah, tumpe cilo. Dimasak. Pakai warna, cello, chickeno lagi, hole pa mikano kala, black lang bon lah, number 2 belong zone do belong zone do hello duo lo 2v2 lo aram se jo jo big bang lo thank you lo de mina la so plan restong da muni bo jo la kala ro smoke do pa muli ma Nah, push. Dah dulu. Mr. Beer, what? Mr. Beer, what? Wow,